So pengajaran hadis ada tiga. Yang pertama ialah mencegah kemungkaran dengan kuasa yang mampu dan kemampuan yang ada, sama ada menguasakan undang ataupun buat aturan. Ni kalau dah jadi pemimpin yang tiba-tiba boleh buat aturan lah. So yang kedua ialah menangani kemungkaran secara tulisan ataupun tulisan, sama ada nasihat ataupun teguran yang membina. Ada kata kita tak mampu tegur secara lisan, kita tulis surat dekat kawan kita ataupun kita WhatsApp kawan kita, kenapa kau buat macam tu? Cuba tanya dan cuba kita nasihat kawan kita yang buat kemungkaran tersebut. Dan yang ketiga, membenci kemungkaran dan dalam hati dan usaha untuk menjauhinya. Maksudnya kita kena benci dalam hati, yang tu lah selemah-lemah iman. Okay, ada soalan Q&A? Mungkin cepatlah saya explain. Sebab saya tolong Ustazah saya, kalau nak ikutkan, saya tolong Ustazah lah supaya saya bagi penerangan. Supaya kalau ada soalan, boleh tanya. Dan saya, kalau saya boleh jawab, saya jawab. Kalau tak boleh jawab, saya akan rujuk kepada yang lebih, oh ni ada soalan. Lebih pakar lah daripada saya. Kalau program bebas lah game, contohnya game PUBG. Ada soalan. Kan? So kalau game, ni bahaya sebab saya kata tadi, ingat tak keratan akbar tadi, jiwa remaja sakit mental. Jiwa remaja sakit mental lah lebih kurang. So yang pertama ialah dari segi game. Game kan? Game sebenarnya dia bukan pergaulan bebas, tetapi sebab saya kata kalau game tu melalaikan kita, anda kata game tu main daripada pukul 7 pagi sehingga pukul 7 malam. Awak dah miss satu solat Zuhur tanpa solat, dah miss solat Asar. Yang tu ialah kemungkaran. Okay? Dari segi pergaulan bebas dalam game tu rasanya contoh kalau dah watak awak perempuan, perempuan yang awak tak awak punya partner dalam game tu lelaki tu tak ada masalah. Kan? Cuma bila main game tu yang tu jadi masalah. Kan? Sampai melekatkan tu menjadi masalah. Dia bukan kat arah pergaulan bebas. Yang tu ialah lebih kepada melalaikan pun salah satu perkara yang mungkar. Kalau tegur nanti diorang marah. Aisyah. Sebab tu saya kata cara nak tegur tu dia mesti cara berhikmah. Contoh, ni contoh saya bongkarkan sedikit lah cara nak tegur. Ada kata ada cara, ada masa kita boleh WhatsApp kan, kadang-kadang kita WhatsApp dia tak sampai. Apa yang kita sampaikan dia jadi lain, dia faham lain pula kan. So cara yang betul ialah kita ajak dia cari masa yang betul. Jangan cari masa ni cara, jangan cari masa yang dia pun dah masa dia stres, tiba-tiba kita bernasihat dia, jangan. So biar dia cool down, cool dulu, biar dia sejuk dulu baru kita datang dia. Kau ada masalah ke? So kita pergi secara sopan, secara teratur baru dia terima nasihat kita. Kalau dari segi contoh, kalau kita dalam kelas nampak pengawas nampak orang tu tengah ni contoh tengah buat maksiat dalam kelas, contoh lelaki dan perempuan ataupun tengah berdua-duaan dalam kelas tu, tak elok sebenarnya. So datang tertegurlah, kenapa duduk-duduk ni, boleh duduk kat luar sebab sekarang masa rehat. Kalau boleh kita jangan tegur secara direct, faham tak? Maksudnya tak boleh dua-dua ni, nanti syaitan masuk lah ni, haram masuk neraka, nanti kena tumbuk kau. Lelaki tu memang kena tumbuk lah. Dan perempuan, apa bajet bagus ni, dia pula, kita pula kena marah kat dia. Kita nak tegur dia kan, sebab tu tegur ni mesti ada cara. Orang biasanya kalau kita tegur dia, dia marah balik dekat kita tu, yang tu biasa. Sebab apa? Dia rasa diri dia betul. Orang yang ditegur tadi rasa diri dia betul, tetapi kita dah lepas tanggungjawab kita dengan tiga tadi, kita dah tegur dia secara lisan. Dah lepas dah tanggungjawab kita. Anda kata kita dipersoalkan nanti di akhirat, tak ada dah. Kita ada defending diri kita. Kita dah kata dekat Allah, ya Allah aku dah tegur ni si polan biar si polan buat kemungkaran dalam kelas. Aku dah tegur. Maksudnya hati tak ada argue lah. Oh ya Allah, dia lah tak tegur. Dia nampak aku buat maksiat dalam kelas tapi dia tak tegur aku. Kau tarik dia sekali masuk dalam neraka. Ni contoh. Dia punya dialog. Ada. Dia punya dialog orang yang tak puas hati di padang mahsyar. Tegur. Dia sampai bersayang-sayang dalam PUBG. Oh, ni ada, ni ada komen ke? Saya tak main PUBG ni. Sebab tu tak tahu.
sampai besar saya nampak je baik jauhkan. Ha tu ya. Yeah. Maksudnya ke arah kemungkaran benda tu dah sayang-sayang sebenarnya. Yang tu dah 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 senang kata saya ni, saya kata dia lebih kepada mengikut nafsu. Ha, siapa-siapa yang ada IG kan. Ya, kebanyakan yang ada IG lah. Saya cuba follow Tarbiyah Sentap. Kan untuk perempuan, peringatan untuk perempuan. Dia ada rahsia lelaki. Ustaz tu beritahu, contohlah kalau dia kata lelaki tu ni, mesej awak malam-malam ni, dia ada dia punya kenapa dan mengapa, adakah itu betul, adakah itu salah. So macam mana nak reject lelaki dengan cara yang betul, Ustaz tu dia beritahu. Saya Ustaz tu Ustaz Adni ke rasanya, dia punya nama. Tarbiyah Sentap. So dia, bagus awak follow dia punya apa? IG. Sayang-sayang tu dah jawab. My gift isteri sangat. Tak boleh. Isteri tak boleh. Cikgu, kalau kita dah tugas dah baik dan nasihat semua tapi masih tak berubah macam mana? Ha ni. Bagus soalan ni. Mulayun eh. So kita terus cara baik. Maksudnya kita dah lepas tanggungjawab kita. Yang penting kita lepaskan tanggungjawab kita tu. Takut dia tuntut kita di akhirat nanti. Memanglah tak tuntut di dunia. Memang dah tak tuntut sebab dia rasa dia betul. Kan? Kata apa kau budget pun sebenarnya kita tegur kita nak ikhlas. Kita nak dia lebih baik tetapi dia salah anggap. Dia anggap kita pula ni, oh kau budget bagus pun tak solat. Kau pun tak tak pakai tudung ni contohlah. Kan? Sebab tu dia kata kita nak tegur orang tak semua kita jadi baik lu nak tegur orang tak perlu. Okay, so caranya bila tegur sama baik dia masa lagi tak berubah yang tu hidayah tu milik Allah. Kita berdoa lah supaya Allah berikan hidayah dia. Walaupun bukan sekarang, mungkin nanti dia ingat lagi pesanan kita. Kali dia kawan aku pernah tegur aku dulu. Okay, yang pertama kita lepaskan kita punya tanggungjawab ataupun amanah. Tiga cara tadi, tiga cara ataupun tak boleh nak tegur, kita benci kemungkaran yang dia buat tu. Dah lepas kita punya tanggungjawab yang pertama. Yang kedua, kita doa dekat dia, minta doa kepada Allah supaya hidayah akan diberikan kepada dia. Dan ada kata dia berubah suatu hari nanti dia dah berubah. So mungkin dia pula akan ucapkan terima kasih kepada kita walaupun sekarang. So ingat niat nak tegur ni ikhlas, bukannya kita kata nak cari salah orang, tak. Kita nak jadikan kawan kita tu lebih baik. Kalau awak kata cikgu, saya nak tegur dia sebab saya bagus. Kan sebab tak ada orang, kita pun tak baik sebenarnya. Tapi Allah tak buka aib kita je. Kalau Allah buka aib kita, anda kata dosa tu, ini hadis eh. Anda kata dosa tu boleh dicium. Kan, nescaya seorang Muslim ataupun mukmin takkan dekat dengan kita. Ha, maksudnya kita dengan kawan kita pun dah bau dosa, busuk kan dosa ni. Dosa ni berbau sebenarnya. Kan?